Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Betul juga. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Setuju tak setuju? Sahabat-sahabat semua, ternyata di dalam negara Malaysia, mereka begitu semeraut sekali. Dengan begitu banyaknya permasalahan yang melilit intern negeri-negeri di negara tersebut. Seperti yang ada di video ini. Narasi di dalamnya, bagaimana seorang pemerintah Johor Tuanku Ismail Ibnu Sultan Ibrahim, meluapkan kekesalannya terhadap Putrajaya. Mungkin apa yang melatar belakangi kekesalannya, ini adalah masalah bagi hasil, untuk negeri Johor tersebut yang dirasa terlalu kecil. Dan dengan kebutuhan infrastruktur, di berbagai macam bidang yang ada di negeri tersebut. Tidak direspon meskipun sudah memohon, meminta, namun dalam tenggang waktu yang begitu lama, baru bisa direalisasikan. Mungkin dari situlah kekecewaan beliau, sehingga muncullah narasi seperti yang ada dalam video tersebut. Kalau kita mau melihat lebih luas lagi, ternyata di dalam negara Malaysia saja, di sana rentan sekali perpecahan. Namun anehnya para politikus di sana, dan juga para profesornya, kerap sekali mengusik dan mengganggu negara-negara lain, seperti mengklaim, memutarbalikkan sejarah, dan lain sebagainya. Dan di dalam negaranya, persatuannya tidak mampu diwujudkan. Soal bahasa saja mereka tidak mampu memartabatkannya dengan baik. Silahkan cek saja, dari ujung barat negara, sampai ujung timur negara tersebut. Tidak semua rakyatnya bisa atau mampu berbahasa nasional mereka dengan fasih, dan juga lancar. Klaim-mengklaim budaya juga kerap sekali dilakukan oleh politikus, dan juga para profesor di sana. Melihat dan juga mendengarkan narasi yang ada di video ini, apa yang dikatakan oleh pangeran dari Johor ini, kita bisa menyimpulkan bahwa di dalam negara Malaysia, mereka juga terancam isu disintegrasi di antara negeri-negeri yang ada di negara tersebut. Merasa tidak puas dengan Putrajaya, sebenarnya isu-isu disintegrasi pasti ada dalam setiap negara, di negara manapun. Yang membedakan paling mengesalkannya orang-orang atau profesor dan juga politikus di negara tetangga kita ini, yang kerap usil, mengusik kebudayaan, bahasa, dan lain sebagainya, seperti klaim-klaim dari negara-negara tetangganya. Yuk kita simak cuplikannya bareng-bareng. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Because Johor, it does not belong to Malaysia. We are partners. So you have to start treating us like partners. Apa yang saya akan cakap pada hari ini, orang kata boleh kata kuat hangat lah. Tapi ia melibatkan kepentingan, agenda dengan what does the state benefit. Saya bagi contoh. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Betul juga. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? The system dalam federal government daripada dulu sampai sekarang kena berubah. Setuju. Because Johor it does not belong to Malaysia. We are partners. So you have to start treating us like partners. Takkanlah contoh saya terpaksa bersuara berkenaan dengan hospital. 6 tahun saya bersuara pasal hospital, barulah nampak bayang hospital di Pasir Gudang yang baru dan Sultanah Aminah nombor 2. Tetapi benda tu makan 6 tahun untuk saya konsisten menyampaikan hasrat tu kepada Kerajaan Persekutuan. Apa kekangan dia sebenarnya, Tunku? This is where, kalau bagi pandangan saya, pada masa akan datang, dengan budi bicara ataupun kalau kita boleh cakap dengan kerajaan federal, at least biarlah 20% ataupun 30% cukai negeri duduk di bumi Johor. Setuju. Kita bagi 100% pada federal government, 48 bilion ataupun 49 bilion satu tahun. Dia pulangkan balik kepada kita 1.4 bilion. Macam mana nak jaga semua rakyat dengan 1.4 bilion? Dengan jalan raya yang tak begitu bagus, kekurangan hospital, sistem pendidikan. Sampai bila nak macam ni? Setuju. Betul? Betul. Contoh bajet untuk membetulkan sekolah daripada tahun 2021 sampai hari ini tak siap. Syarikat diberikan kepada syarikat-syarikat yang bukan syarikat Johor pun. Syarikat luar. Syarikat luar.
So, bagi pandangan saya pada masa akan datang, apabila kita nak betulkan sekolah ke apa, biarlah kerajaan Johor yang membuat keputusan nak bagi kepada mana-mana syarikat. Biar kerajaan Johor yang jaga kepentingan negeri. Kerana orang di Putrajaya ataupun orang di luar negeri Johor tak faham sentimen negeri Johor. Apa keperluan kita. So, saya nak tengok yang membangunkan negeri ni, biarlah anak-anak Johor. Saya bagi contoh kepada semua orang Johor. Awak tengok negeri Sarawak hari ini, macam-macam bagian dia dapat daripada kerajaan federal. Pasal apa? Pertama sekali saya kena minta maaf dengan Datuk Menteri. Saya kena minta maaf dengan ahli-ahli politik daripada mana-mana parti. Kerana dekat Sarawak yang berkuasa adalah parti Sarawak sendiri. Betul? Betul? Di Johor ada PKR, ada DAP, ada UMNO, ada PAS, macam-macam. Kenapa awak tak buat gabungan bangsa Johor je? Awak tadi kan negeri Johor. Setuju tak setuju? That's the best way. Apabila awak bergabung, apabila awak bersatu, suara anda federal tidak boleh lagi pekakkan telinga. Because you be the kingmaker, betul? Bukannya kita nak buat rusuhan, bukannya kita nak melawan dengan kerajaan ataupun nak menjatuhkan mana-mana parti politik. Tidak. Cuma kita nak negeri Johor ni, we want our rights. Kita nak keperluan kita. So kita tak nak lagi, itu yang saya cakap, sampai bila negeri Johor ni nak jadi pengemis. Benda diberikan bila nak election. Lepas habis election semua pekak telinga. Bilang. Sampai bila? Nah, seperti itulah narasi-narasi yang disampaikan pemimpin Johor. Bagaimana menurut kalian? Jika ada pendapat lain tentang video ini, silahkan sampaikan lewat kolom komentar. Terima kasih. Nah, seperti itulah cuplikan video tentang narasi dari pemimpin Johor begitu, teman-teman. Beliau menceritakan bahwa di negerinya selalu saling sikut dan saling tuding-menuding begitu. Johor tidak terima dibilang sebagai pengemis dan dibilang bukan bagian dari Malaysia begitu, teman-teman. Di setiap negara itu selalu ada begitu, karena itu ulah dari pihak ketiga yang memprovokasi agar negara tersebut atau suatu negara tidak damai begitu, teman-teman. Nah, menurut kalian semua bagaimana tentang hal seperti itu? Jika teman-teman punya pendapat lain, silahkan tinggalkan pesan di kolom komentar ya. Dari saya dicukupkan sampai di sini dulu. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.